<tong> InsyaAllah pagi ni Saya testing Satu, dua, tiga Alhamdulillah InsyaAllah InsyaAllah pagi ni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita share dulu insyaAllah Daripada Sungai Tangkas Pagi ni program untuk Surau Al-Khariah Taman Salat Jaya Kuala Lumpur InsyaAllah InsyaAllah Mohon komen Kalau suara tak jelas Boleh saya jelaskan InsyaAllah pagi-pagi ni Takut ada gangguan internet InsyaAllah Mohon share karya karya kampung Sel taman salat jaya insyaallah mohon share kita share dulu insyaallah the shaykh again inshallah Okey, insyaAllah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah. Amin. Salatussalam ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bajmayin. A'uz bilAllah min al-nar. MasyaAllah. nar min al-nar. min al-nar. MasyaAllah. Bajmayin. A'uz bilAllah min al-nar. MasyaAllah. Bajmayin. A'uz bilAllah min al وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق ولا بسم الله ما شاء الله لا يسرف فوسو الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل لساني قولي فيا عباد الله اتقوا الله Usikum wa iya ya bitakullah Faqad fazal muttakun Allah ta'ala ina hikmataka Wansur alayna min haza'i imataka Ya rahimin Allah minasaluka bi barakati syarifah Antuhim ala dunia Amin ya rabbal alamin Alhamdulillah Jumpa kita untuk kuliah subuh pagi ni Untuk ditujukan Di surau Surau Taman Salak Jaya Itu surau Al-Khariyah Surah Al-Khairiyah Taman Salat Jaya Kuala Lumpur insyaAllah mudah-mudahan karya semua share pada sahabat-sahabat seluruh taman insyaAllah mudah-mudahan yang lain pun sama-sama share <coughs> pagi ni saya sentuh tidak ikut bab yang biasa kita ikut kita sentuh bab silaturahim bab silaturrahim kalau ada kitab kalau sempat buka kitab muka surat 135 okay. bab silaturrahim menghubungi kerabat silaturrahim bab menghubungi kerabat ha, insyaAllah bagi saya tentu bab lain ya, insyaAllah <coughs> siapa yang ada kitab boleh buka-buka surat 135 kitab baru tanbihul biho filin silaturrahim insyaAllah InsyaAllah sama-sama kita baca al fatihah A'udzubillahi bin Bismillahirrahmanirrahim Ahna'ani wa'ahimi Ma'alaki wa'alaikum Iyakan na'udhiyakan istimewa surat <Sess> Mustafim surat al-razini al-fam ta'alaim Wa'ayrul ma'alubi alaihi Auzubillahi minasyaitanirrajim. Surah Ar-Rahim muka surat 135 bab 12 insyaallah. Abu Laid Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Hurairah dari Abu Ayyub radhiyallahu an berkata seorang badui menghadang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memegang kendali untanya lalu berkata ya Rasulullah beritahukan kepada aku apakah yang dapat mendekatkan aku ke syurga dan menjauhkan diriku dari api neraka. Nabi ditahan oleh orang badui. Menghadangnya. Kemudian menggangkan lalik untanya. Lalu berkata, Ya Rasulullah. Beritahukan kepadanya. Apakah yang dapat mendekatkan dia ke syurga. Dan menjauhkan dirinya daripada api neraka. Jawab Nabi Muhammad SAW. An ta'budallaha wa la tusrika bihi syai'a wa tuqimas salata wa tu'tiya zakata wa tasilan wa tasilar rahima Rasulullah SAW bersabda menyembah Allah dan tidak mempersukutukannya dengan satu apapun dan melirikan sembahyang dan mengeluarkan zakat dan menghubungi family yakni kerabat ditanya Rasulullah SAW macam mana bagaimana nak mendekatkan diri sahabat tersebut untuk ke syurga dan menjauhkan diri kita daripada neraka sahabat tu tanya terus daripada kaum badui apa jawapan Rasulullah SAW yang pertama menyembah Allah ini kita tak ada lain nak disembah melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak mempersekutukannya. tidak takut tidak takut dengan lain, -lain. kecuali Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yakin yang kita sembah hanya Allah Ta'ala. Yang kita bimbang virus. janganlah kita bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa ufawidu amri ilallah. Innallaha basirum bil ibad. Surah Ghafir ayat 1 satu empat. ya. Surah Ghafir. Wa ufawidu amri ilallah. Inna Allah basirum biliman Kita cuma bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ataupun surah Al Ikhlas. Kulhu Allahu ahad. Allahu sunnah. Tempat pergantungan kita pada Allah saja. Jangan sekutukan Allah dengan yang lain. Itu saja pergantungan kita. Bukan dengan makhluk. Dipesan oleh Rasulullah SAW Dekatkan kita Sembah Allah Ta'ala Allah bagi peluang masa banyak Untuk kita Bergantung dengan Allah Ta'ala Dekatkan dengan Allah Ta'ala Yang seterusnya Nabi beritahu Mendirikan sembahyang Dengan kita tangguh-tangguh bab sembahyang Baru saja habis Ramadan Training Training dalam bulan Ramadan Khusus dalam universiti Ramadan untuk meningkatkan amalan kita. Macam mana Ramadan kita, kesan Ramadan tu dapat tak kita bawa kepada bulan yang syawal. Selepas lawan, bulan yang seterusnya. Bawa tak kita. Bukan sembahyang saja. Puasa kita. Ya. Puasa Ramadan kita bawa pada puasa yang kemudian syawal. Ada tak puasa syawal? Ada. Puasa enam. Tuan-tuan macam mana? Ada tak? Buat? Yang pencin-pencin Yang dah berumur Takkan nak main-main saja Takkan nak biarkan masa saja Waktu berlalu macam tu je ya? Janganlah Terbiar macam tu saja Ada peluang untuk buat pahala Dipesan oleh Rasulullah SAW Puasa enam tu hebat ya? Bertahun Bertahun pahala dia ya? Kita puasa enam tu ibarat macam Dua tahun ke setahun Maksudnya kita kena renung pahala dia hebat bukan sikit pahala ya tu habis puasa enam ada tak lagi puasa ada puasa isnin kamis puasa putih puasa hari-hari putih puasa hari putih 13 14 15 setiap bulan Islam cuba renung kita jangan-jangan kita terbiarkan masa kita berlalu tu kemudian dipesankan kita untuk mengeluarkan zakat Dah cukup masa, cukup zakat kita. Zakat ha, bukan zakat fitrah je. Zakat harta yang kita ada. Kemudian yang hebat sekali untuk dekatkan dengan Allah Ta'ala. Dipesan oleh Rasulullah SAW, menghubungi family ataupun kerabat kita. Ha, macam mana hebat pun perangai dia. Kita tetap hubungi. Ada tak cara? Ada. Nak ziarah pun tak boleh handphone ada video call ada macam-macam sekarang boleh buat perhubungan dengan kerabat keluarga kita Abu Lain As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Abi Aufah radhiyallahu an berkata pada waktu petang hari Arafah kami duduk bersama Nabi SAW Tiba-tiba Nabi SAW bersabda Jangan duduk bersama kami siapa yang memutuskan hubungan family. Supaya bangun dari tengah-tengah kami, maka tidak ada orang yang kecuali seorang di belakang sendiri. Tetapi tidak lama ia kembali, maka ditanya oleh Rasulullah SAW, Mengapakah engkau? Sebab tidak ada orang yang bangun kecuali engkau. Jawabnya, Ya Rasulullah. Ketika saya mendengar Ketika saya mendengar sesuatu sabdaMu itu, segera saya pergi ke rumah mak saudaraku yang memutuskan hubungannya dengan aku. Lalu dia tanya, mengapa engkau datang? Ganjil sekali kedatangan ini. Maka saya beritahukan apa yang saya dengar daripadamu. Maka ia membaca istighfar untukku dan aku juga membaca istighfar untuknya. Rasulullah SAW bersabda bagus engkau duduklah sekarang sebab rahmat tidak akan turun pada suatu kaum jika ada di antara mereka seorang yang memutuskan hubungan family ha, ini cerita zaman Nabi Muhammad SAW ya cerita Nabi waktu di Padang Arafah sedang duduk Hmm. Ya? Nabi berpesan jangan kita putuskan hubungan daripada kerabat kita Ya. Tu. Tak ada bab rahmat. Walaupun hebat perbuatan kita, walaupun hebat kebajikan kita, ibadah kita, tapi masih lagi kita ni tak di hubungi, tak settle lagi, tak clear lagi hubungan kita dengan kerabat kita, masih hilang bab rahmat tu. Bangun sahabat tu. Terus dia bangun. Ya. Orang lain tak bangun dia seorang bangun terus patah ke tempat kampung dia cari mak saudaranya yang putus hubungan lama dengannya. Ha, maksudnya masih bergaduh lagi lah. Islam sama saya Islam tapi masih lagi bergaduh. Putus hubungan. Ha, tu. Itu kadang-kadang bergaduh. <coughs> Berseteru dengan saudara mara. Yang paling hebat dengan adik-beradik. Kadang-kadang hebat sangat pergaduhan kita sampai kadang-kadang putus bertahun-tahun tak berhubung tunggu hari raya Aduh, itu yang boleh balik yang kadang-kadang tak boleh balik ya eh? dari satu kampung ke satu kampung kadang-kadang tak boleh balik sampai dia ber macam berwasiat jangan sampai jangan jejak tanah rumahku ah ha, dendam ni. dendam sangat biasalah bang Harta, bab pusaka, bab duit dan macam-macam. Adik-beradik tak setuju macam-macam. Bertentangan. Yang biasanya bab harta pusaka. Tak clear. Seorang nak bab faraid, seorang tak nak bab faraid. Macam-macam lah. Sampai putus. Seorang nak ikut hukum Islam, ramai yang tak nak ikut Islam pun ada juga. Sepuluh orang adik-beradik, sembilan -adik, tak nak ikut hukum faraid. Seorang yang mengaji agama dia seorang yang mengaji agama nakkan hukum faraid tewas ya hebat macam mana tewas juga ha, tapi dia tewas di dunia tewas di akhirat tak Asa dia sendiri mengaku dia ikut hukum Islam ani ha, itu yang menyebabkan putus silaturahim bertahun sampai melarang jangan jejak rumahku ha? walaupun aku mati pun ha, tu sampai level walaupun aku mati pun kau jangan jejak rumah aku ha, tu kau datang juga aku jadi hantu Cekik kau ha, tu sampai ke level tu Allah wow. sanggup jadi hantu berlaku ha, berlaku berlaku dendam ni tak habis ha, ni. janganlah ha, ni sahabat Rasulullah rasul SAW ni bangun terus pergi jumpa mak saudara dia diistifarkan minta ampun dia istighfarkan untuk mak saudara dia mak saudara tu pun istifarkan untuk dia pasal mendengarkan perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu habisnya dah mohon ampun maaf baru datang balik ke tempat Rasulullah ditanya Rasulullah nabi puji dia bagus engkau duduklah sekarang sebab rahmat tidak akan turun pada suatu kaum jika ada di antara mereka seorang yang memutuskan hubungan family. Ha, bila putus hubungan family, putus silaturahim, rahmat tidak akan turun. Hebat macam mana pun ya, status family itu. Ya, pasal apa? Rahmat Allah Taala tu yang paling hebat. Tu kita masuk surga kadang-kadang bukan dengan ibadah. Yang hebatnya masuk dengan rahmat Allah Taala, kasih sayang Allah Subhanahu Taala. Abu Lais berkata hadis ini sebagai dalil bahawa memutuskan hubungan family itu dosa besar sebab dapat menolak rahmat bagi baginya dan bagi kawan-kawan yang duduk bersamanya. Kerana itu maka kewajipan tiap muslim harus bertaubat dari berboikot ataupun pemutusan terhadap family dan istighfar minta ampun kepada Allah segera menghubungi kerabat untuk mencari rahmat Allah dan menjauhi diri dari api neraka. Ha ini dipesankan kita. Ya. Dipesankan kita hadis ini sebagai dalil bahawa memutus hubungan dosa besar. Putus hubungan family. Satu dosa besar sebab tidak sebab ia dapat menolak rahmat baginya. Ya, menolak kasih sayang Allah Taala bila putus hubungan silaturahim bagi kawan-kawan yang duduk bersamanya kerana itu maka kewajipan tiap muslim harus bertaubat dari berboikot yakni pemutusan terhadap family dan istighfar mohon ampun kepada Allah segera menghubungi kerabat untuk mencari rahmat Allah dan jauhi daripada api neraka Rasulullah SAW bersabda Tidak ada perbuatan hasanat yang lebih cepat Pahalanya daripada Sulatul Rahim Ia ni menghubungi family Dan tiada dosa yang layak disegerakan pembalasannya di dunia di samping seksanya kelak di akhirat seperti putus family dan berlaku zalim anaya. Ha tu. Ya. Eh? Pahala yang paling cepat ialah silaturahim. Menghubungi family dan dosa yang layak disegerakan balasan di dunia terus di samping seksanya kelak di akhirat seperti orang yang putuskan pemilih dan berlaku zalim menginanya ha, tu beza ya. hebatnya dapat pahala cepat dengan kerabat kita hebat sayangkan kerabat Abu Layth As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanad dari Abdullah bin Ammar Amr bin Al-Ash radhiyallahu berkata, seorang datang kepada Nabi SAW dan berkata, saya mempunyai family yang saya hubungi tetapi mereka memutuskan hubungan kepadaku. Saya baik kepada mereka dan mereka zalim kepadaku. Dan saya tolong membantu mereka dan mereka berbuat jahat kepadaku. Apakah boleh saya membalas perbuatan mereka dengan perbuatan yang sama? Jawab Nabi SAW, tidak. Sebab jika kamu membalas mereka, maka sama dengan mereka. Tapi mendaknya engkau tetap mengambil cara yang lebih baik dan tetap menghubungi mereka. Maka selalu engkau akan mendapat bantuan dari Allah selama engkau berbuat sedemikian. Macam mana zalim kita dikenakan oleh kerabat kita. Cari jalan. Raihkan. Terus hubungkan sulatul rahim kita. Eh, pasal kita jangan bimbang. Bantuan Allah tetap ada selama kita buat yang terbaik di sisi Allah Ta'ala. Jangan bimbang. Zalim macam mana pun, inaya macam mana pun. Kita tetap jalankan tugas kita sebagai sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tiga macam dari akhlak ahli surga. Ya. Ada tiga macam akhlak dari ahli surga. Tidak terdapat kecuali pada orang yang baik budi pemurah hati. Yang pertama, berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepadanya. Itu ha, ahli surga. Ya. Yang pertama, orang yang masuk surga ni, Akhlak ni berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat Kepadanya Ada contoh Rasulullah SAW Macam mana Abu Lahab buat dia macam mana pun Dia tetap tenang Macam mana dibaling di Taif Sampai Jibril offer Nak Membenam mem Orang di Taif Nak angkat gunung Uhud Nak benamkan orang Di Taif Pasal baling Rasulullah Sampai berdarah-darah tapi nabi kata mungkin orang tu tak tahu biarkan saja hanya dia berbuat baik macam mana orang jahat kepadanya kedua memaafkan orang yang zalim kepadanya ha, tanda ahli syurga zalim macam mana pun dia tetap maafkan tenang kata tok guru yang ketiga pemurah kepada orang yang bakhil kepadanya hebat macam mana bakhil dia sampai dikejar haji bakhil macam mana pun dia tetap murah dengan orang yang bakhil kita sampai piram di cerita haji bakhil nak terangkan hebatnya kebakhilan kedekut yang amat sangat tu tiga macam ya Abu Lain As-Samarkandi meriwayatkan dari Abu Darda bin Ad Darda bin Muzahim ketika mentafsirkan ayat Yamhu ma yasha wa yus wa yusbitu menghapuskan apa jua yang dikehendakinya dan ia juga menetapkan apa jua yang dikehendakinya. Ha, ini maksudnya cepat ya, bila kita buat benda-benda yang terbaik di sisi Allah Taala, Allah cepatkan pembalasannya. <coughs> <coughs> Ia berkata sesungguhnya seorang itu ada kalinya menyambung familinya padahal umurnya sudah tinggal tiga hari. Tiba-tiba Allah menambah umurnya hingga tiga puluh tahun. Dan ada kalinya ia memutuskan perhubungan familinya. Sedang umurnya masih sahaja tiga puluh tahun. Maka dipotong oleh Allah Ta'ala sehingga menjadi tiga hari. Ini beza. Hebatnya rahmat Allah Ta'ala. Ya. Hebatnya rahmat Allah Ta'ala Orang yang terus meneruskan perhubungan dengan family ni, kerabat dia, salatul rahimnya, daripada umur dia bertiga puluh... disambung umurnya. Ya. Jika tiga hari tinggal tiga-tiga hari, ya. umur yang sebenarnya umur tinggal tiga hari, Allah sambung umurnya sampai tiga puluh tahun. Bayangkan tuan, tiga hari jadi tiga puluh tahun. Padahal umur tu dah nak habis lah lagi tiga hari. Perangai dia, jaga silaturahim dengan keluarga dia. Allah sambungkan umurnya. Berbeza dengan orang yang putuskan hubungan, elok-elok 30 tahun dipotong Allah Ta'ala sehingga menjadi 3 hari. Pendek pula umur. Ha, Tuan-tuan nak mana satu? Nak pendek umur, nak panjang umur. Oh, hebat Allah Subhanahu Taala. Sahabat radhiyallahu berkata Rasulullah SAW bersabda, "La yaruddal qadara." illa du'a wa la yazidu fil umuri illa al birru wa innar rajula la yukh la yukhramu riz, yusibu yusibuhu Nabi SAW bersabda tidak dapat menolak takdir kecuali doa dan tidak dapat menambah umur kecuali amal kebajikan yakni taat dan ada kalinya seorang itu tidak mendapat rezeki kerana berbuat dosa. Dipesan oleh Rasulullah. Ya? Tidak dapat menolak takdir kecuali doa. Hebatnya doa tu. Ya? Sebab takdir kita jalankan terus. Tidak dapat menambah umur kecuali amal kebajikan. Ha, nah, ni. Umur tu bertambah pasal kebajikan kita. Amal kita. Tentaranya silaturahim. Ataupun bab sedekah kita. Yang seterusnya adakalanya orang tidak mendapat rezeki kerana berbuat dosa. Pasal puncanya bab maksiat. Salah satu maksiat kita bukan putus hubungan dengan keluarga kita. Ibnu Umar radhiyallahu berkata siapa yang bertakwa kepada Tuhan dan menghubungi familinya. Ya, dan menghubung familinya. <tuh> maka akan ditambah umurnya dan diperbanyakkan harta kekayaannya dan disayangi oleh keluarganya iaitu familynya. Ha tu Umar radhiyallahu infokan pada kita siapa yang bertakwa kepada Allah taala dan menghubungi familynya maka akan ditambah umur. Umur bertambah panjang dan membanyakkan harta kekayaan. Rezekinya bertambah Kemudian disayangi pula kerabat ataupun familynya. Abu Lais As-Samarqandi berkata erti bertambah umur itu dua macam. Sebahagian ulama-ulama berpendapat -ulama bertambahnya kebaikannya dan ada juga yang mengertikan bertambah umur sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada pula yang mendapat tidak dapat ditambah sebagai firman Allah. Ya ada pula yang berpendapat tidak dapat ditambah sebagaimana firman Allah Taala fa iza ja'aluhum la yastakhiru nasa' ah, nasa' ah, wa la yastaqdimun jika telah tiba ajal mereka maka tidak dapat diundurkan yakni tunda sesaat dan tidak dapat dimajukan al araf ayat 34 ha apa dah cukup masa mati. Ya bila bab ajal ni surah al-Araf ayat 34 tiba masa mereka untuk dimatikan ajalnya sampai habislah umur pun habis. Tak boleh diundur, tak boleh ditangguh ataupun tak boleh ditunda. Dan tidak dapat dikedepankan pula. Al-Araf ayat 34 ajal. Bab surah al-Araf cerita pasal Habis umur. Tetapi, erti bertambah umur iaitu dicatat terus pahalanya. Sesudah mati, maka tercatat pahala sesudah mati itu sama dengan bertambah umur. Maksudnya bertambah umur ini bukan pasal tak mati-mati. Dah mati tapi masih lagi terus ibadahnya, pahalanya terus bersambung. Ha, sebab tu orang yang hebat ulama-ulama hebat yang dulu pun umur mati dia pendek-pendek umur dia tapi hebatnya masih disebut orang itu dipanggil panjang umur Dr. Hamka Imam Hanafi, Imam Syafie ya masih lagi disebut itu dipanggil panjang umur maksudnya apa? dah mati dah tapi masih disebut lagi namanya masih terus bersambung ber, berkesinambungan dia punya pahala tak berhenti pahala sebab tu jangan berhenti buat pahala yang bersambung apa dia salah satunya sedekah infak infak tu pada masjid surau pondok tahfiz pesantren macam apa pahala tu tak berhenti walaupun sekupang kita bagi satu sen sepuluh sen dua puluh sen janganlah bagi sepuluh sen dua puluh sen bila ustaz cakap bagi sepuluh sen juga dia kata tak berhenti betul tak berhenti tapi kecil sangat tak ber dengan gaji yang kita dapat dapat tak kita dapat. Ha ni ya. ya. Berpanjangan terus berterusan dia punya pahala walaupun sudah mati. Said meriwayatkan dari khatadah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ittaqullah wasilul arhama fa innahu abqalakum fid dunya wa khairul lakum wa khairul lakum fil akhirah bertakwalah kamu kepada Allah hubungilah kerabatmu sebab yang sedemikian itu baik untukmu di akhirat lebih tetap bagimu di dunia ha, itu dipesan dengan lagi oleh khatadah oleh Rasulullah SAW disuruh kita bertakwa kamu kepada Allah takutlah kita kepada Allah Subhanahu taala pasal apa dipesankan juga antara bab takwa kepada Allah Taala hubungilah kerabat kita saudara-mara kita adik-beradik kita kita kadang-kadang dengan sahabat hebat siap buat grup bukan satu grup beratus-ratus grup grup daripada tadika sampai lah grup Pencin di Surau. Ada tak grup? Penuh grup. Tapi dengan adik-beradik, -adik, susah dengan grup. Tak ada grup langsung. Adik-beradik. -adik. Ha, ni kadang-kadang kita melakukan kezaliman antara kerabat kita. Ada keterangan jika engkau mempunyai kerabat lalu tidak pergi kepadanya dengan kakimu. Dan tidak engkau tolong dengan hartamu. Bererti engkau putus hubungannya ha. Ada tahu adik-adik Ada tahu saudara mara kita Kita tak jenguk dia ya? Ada kaki Tak berjalan kita ke sana Ada kereta Ada kaki yang sekarang ada kereta Ada motor Ada transport Nak pergi ke tempat adik-adik kita Tak jenguk pun Maksudnya Kemudian Tolong pun tidak Dalam keadaan susah pun Tak nak tolong juga kita hebat, selesa, tapi adik-beradik -adik tak selesa. Merauh, merana, ni, tambah dengan keadaan macam ni. Tuan-tuan. Kita sebenarnya memutuskan hubungan. Di dalam suhuf ada tersebut. Ini ya, tak lama ada sebut. Ya ibni Adam sil rahimaka. Rahimaka bimalika fa'in bakhilat bakhilta bimalika aw qalla maluka famsi ilaihi birijhil lika wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam silu arhamaka silu arhama arhamakum walau bisalam hai anak adam hubungilah kerabatmu dengan membantunya dengan hartamu jika engkau bakhil dengan hartamu atau sedikit hartamu, maka berjalanlah kepadanya dengan kakimu. Ha, ni. Kitab lama pun dah pesan. Ya? Kitab lama pun dipesan. So, kita terus terus untuk hubungi kerabat kita. Ya? Hubungi dia dengan membantunya kalau dia susah. Jika engkau bakhil, kita katalah telah membahil, ada keturunan Haji Bakhil. Ya? sedikit pun tak pergi juga lah. maka pergi tengok jalanlah pergi jenguk pun alhamdulillah tu paling kecil yang kita boleh bantu jenguk je pergi tengok je tanya khabar je. cukup alhamdulillah Nabi SAW bersabda hubungilah kerabatmu walau hanya dengan memberi salam ya walau hanya dengan memberi salam <tuh> pesan Nabi Muhammad SAW pun pesan hanya bagi salam saja okay, sekarang ada handphone Telepon saja apa masalah ya. takkan tak boleh buat Assalamualaikum apa khabar takkan tak boleh ha, terpulang pada dia nak jawab atau tak nak jawab terpulang pada kita lepas tanggung jawab Maimun bin Mahran berkata tiga macam yang tidak dibezakan yang tidak dibezakan antara Muslim dengan kafir Ya Bezakan orang Muslim dengan kafir. Ada tiga macam. Yang pertama. Siapa yang berjanji kepadanya. Maka harus ditepati sama ada kepada Muslim ataupun kafir. Islam hebat. Ya. Siapa berjanji kepadanya. Maka harus ditepati sama ada kepada Muslim ataupun kafir. Janji itu penting. Janji mesti ditepati. Dan daripada kerabat keluarga mu harus engkau hubungi sama ada ia muslim ataupun kafir nampak Islam jaga antara yang bukan Islam walaupun dah salah salah seorang tu masuk Islam dia tetap jaga bab saudara maranya yang bukan Islam Islam tak tak terus putuskan walaupun dia masuk Islam mu'alaf ma tapi dia tetap teruskan hubungan dengan yang bukan Islam dan siapa yang beri amanah kepadamu harus engkau kembalikan kepadanya sama ada muslim dan atau kafir. Ha, kita tadi dah berjanji ya eh, dibagi amanah macam-macam tetap akan diteruskan kembalikan kepadanya sama ada dia muslim ataupun kafir. Ka'bul Ahbar berkata demi Allah yang membelah laut untuk Musa alaihissalam Bani Israel tertulis di kitab Taurat Ittaqi rabbaka wa birra walidayka wasil rahimaka amuddu laka fi umurika wa uyissir ruka fi yusrika wasrif anka usraka takutlah eh, dalam kitab Taurat takutlah kepada Tuhanmu dan berbaktilah kepada ayah ibumu dan sambunglah hubungan kerabatmu Nescaya aku tambah umurmu dan aku mudahkan kekayaanmu. Aku jauhkan kesukaranmu. Ha, ini dipesankan dalam kitab Taurat, kitab lama. Pesan apa? Takutlah kepada Tuhan. Disuruh kita takut. Kita sampai sekarang dah ada Quran. Tak takut dengan Allah Ta'ala. Mainkan Quran. Pijak-pijak Quran. Bukan-bukan orang Islam. Yang Islam pun sama. Saya nampak semalam ada gambar. Okay. di share. Main-main. Hina Quran Yang buat orang Islam pula Allah Takutlah pada Allah Ta'ala ya. Kemudian Dalam Taurat tulis lagi beri Berbaktilah kepada ayah ibu Memang lama lah Kita tak lama pesan Suruh kita buat kebajikan pada kedua mak bapak kita Dan sambunglah hubungan kerabat Tu Bab yang ni Dipesankan juga Nescaya aku tambah umurmu, aku mudahkan kekayaanmu, aku jauhkan kesukaran. Allah tolong kita, Allah bantu kita. Tambah rezeki, tambah umur, tambah lagi bab penyelesaian kesukaran yang kita hadapi sekarang. Dan Allah menyuruh bersilaturahim dalam beberapa ayat Quran. Banyak dalam Quran ini menyuruh kita membuat silaturahim. Antaranya Wattaqullaha allazi tasaalun bihi wal arham Takutlah kamu kepada Allah yang dalam semua hajatmu kamu minta padanya Jagalah dengan baik hubungan family kerabatmu Surah An-Nisa ayat 1 Pesan kepada kita takut dengan Allah Taala Dan dalam semua hajatmu yang aku minta padanya dan jagalah hubungan family Janganlah kamu putuskan hubungan dengan mereka. Wa atizzal qurba haqq. Laksanalah kewajipan terhadap family kerabat kita. Al-Isra ayat 26. Ha nah, tu. Yang kita ni disuruh melaksanakan kewajipan kita terhadap family. Kemudian ayat seterusnya innallaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita wa ita zil kurban wa yan wa yanha anil munk fahsya wal munkari wal wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun sungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil yakni beriman pada Allah dan berlaku baik terhadap sesama makhluk dan menyambung hubungan keluarga dan melarang perbuatan-perbuatan dosa yakni yang keji-keji dan mungkar dan penganiayaan. Allah menasihatkan pada kamu supaya kamu sedar anali ahnal ayat 90 90 suruh kita berlaku adil beriman kepada Allah kemudian disuruh kita berlaku baik ya, berlaku perbuatan yang baik terhadap sesama makhluk bukan manusia ya, manusia sekali dengan makhluk yang lain Kemudian dipesankan kita menyambung hubungan keluarga Melarang perbuatan keji dan mungkar ataupun penginayaan Supaya kita sedar Surah an nahl ayat 90 Usman bin Mad'un radhiyallahu anhu Rasulullah SAW sebagai sahabat karib kepadaku. Rasulullah SAW bersabda, sebagai Rasulullah SAW sebagai karib sahabat karib kepadaku Usman bin Mar'un kerana itu pertama aku masuk Islam hanya kerana malu kepadanya sebab ia selalu menganjurkan kepadaku supaya masuk Islam maka saya masuk Islam tetapi hatiku belum mantap kepada Islam tiba-tiba pada suatu hari saya duduk dengannya tiba-tiba ia mengabaikan aku seolah-olah ia berbicara dengan orang yang di sampingnya Kemudian dia menghadap kembali kepadaku sambil bersabda, Malaikat Jibril telah datang kepadaku membawa ayat, Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita wa ita itil kurba. Sungguhnya Allah menyuruh berlaku adil beriman kepada Allah dan berbuat baik dan mengerti kewajipan terhadap family kerabat. Surah An-Nahl ayat 90. Ha, nah, ni sahabat ni. Ya, yeah, eh, tak yakin, tak mantap masuk Islam. Tapi Allah bagikan Rasulullah satu ayat iaitu ayat An-Nal ayat 90 untuk berlaku iman kepada Allah Taala jaga kewajipan kita terhadap family. Maka saya berasa sangat gembira dan mulai meresap iman dalam dadaku. Maka aku bangun bagi pada pak ciknya iaitu Abu Talib dan saya beritahu bahawa saya tadi duduk dengan keponakannya. Tiba-tiba turun ayat ini. Abu Talib berkata, "Ikutlah Muhammad. Nescaya kamu untung dan terpimpin. Demi Allah anak saudaraku ini hanya menganjurkan kepada akhlak dan budi yang baik. Jika ia benar atau dusta maka tidak mengajak kamu kecuali kepada kebaikan. Ketika Nabi Muhammad SAW mendengar suara Abu Talib sedemikian maka ia ingin kalau-kalau ia masuk Islam. Maka diajaknya masuk Islam tetapi Abu Talib menolak maka turunlah ayat Innaka la tahdi man ahbabtu wala walakinallaha yukhli man yasha sesungguhnya engkau tidak dapat memberi hidayah kepada siapa yang kamu sayangi tapi Allah memberi hidayah pada siapa yang dia hendaki al-qasas ayat 56 sahabat tu bagi tahu pada Abu Talib ayah ayah saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa dia kata nabi tu memang betul adab akhlak kebaikan yang memang Abu Talib endos betul disuruh orang tu ikut Rasulullah SAW dia pula tak ikut ha, tu. bila Nabi dengar Abu Talib cakap macam tu Nabi pujuk bapa saudara dia masuk Islam ya, okay. masa, tu, masa tu lah turun ayat Al-Qasas ayat 56 Allah memberitahu hidayah tu tak ada siapa yang jaga hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi daya. Tu, tu yang habis deh. Ya, Pasal apa? Sampai ke habis, sampai habis umur Abu Talib tu tak masuk Islam, mempertahankan yang lama. Dan dalam ayat fahal asaitum in tawallaitum fil ardi wa arham arhamakum ulaika ulaika allazina la la la'anahumullahu fa asad fa asammahum wa ma absarahum apakah ada kemungkinan jika kamu telah menjadi wali atau pemimpin di atas bumi ini lalu kamu merosak dan memutuskan hubungan family mereka yang berbuat demikian itu orang-orang yang dikutuk oleh Allah sehingga dipekakkan telinga mereka dan dibutakan mata mereka Surah Muhammad ayat 22 hingga 23. Ya, bila kita ni dah terlantik, ya, dilantik menjadi pemimpin atau wali di atas bumi ni. Kemudian kita rosakkan putus hubungan pasal kekayaan kita, kepimpinan kita, pangkat kita, jadi penguasa kita. Mereka tersebut Allah dikata orang-orang yang dikutuk Allah Ta'ala Sehingga dipekakkan telinga Dan dibutakan mata mereka Tak nampak apa benda yang berlaku Depan mata mereka Walaupun celik Tapi sebenarnya dia Buta Buta apa? Buta hati dia Tak tahu mana yang pelik Tak tahu mana yang buruk Tak tahu mana yang terbaik ha, Itu kena renung kita Janganlah sampai ke tahap Allah telah berfirman kepada Rahim Akulah Ar-Rahman dan kau Rahim Aku akan memutuskan rahmatku terhadap orang yang memutuskan hubungan Dan aku akan menyambung rahmatku kepada orang yang menghubungimu ha, Tu dipesankan kita lagi ya? Allah tu Rahim ya? Nyayang ayah tu Allah tu pemurah Kemudian Aku akan putuskan rahmatku kepada orang Allah akan putuskan rahmat dia terpada orang yang memutuskan hubungan. Ya, putus hubungan dengan Allah Taala, putus hubungan dengan manusia kerabat dia, saudara mara dia. Allah sambungkan rahmat dia kepada orang yang menghubungimu. Ha maksudnya, Allah. Orang yang hubungi salat rahim, kerabat dia, Allah sambung balik rahmat dia. Rahim itu bergantung pada aras berdoa siang malam ya rabbi sambunglah hubungan orang yang menghubungiku dan putuskanlah hubungan orang yang memutuskan hubungan dengan aku nah, jangan kita putus hubungan dengan ya rahim Allah subhanahu wa taala Al Hasan Al Bashri berkata jika manusia terlampau menunjukkan ilmunya dan mengabaikan amal perbuatannya dan kasih sayang hanya dengan lidah sedang dalam hati mereka penuh rasa benci dan memutuskan hubungan family maka mereka akan terkutuk dilaknat oleh Allah maka dipekakkan dan dibutakan mata hati mereka hmm. yang yeah. last ni Hasan Al-Basri berkata hmm. jika manusia terlampau menunjukkan ilmunya kemudian mengabaikan amal perbuatannya tunjuk sangat hebat ilmu dia kemudian mengabaikan amal perbuatannya dan kasih sayang hanya dengan lidah lafaz saja. sebab kasih sayang sedang dalam hati mereka penuh rasa benci memutuskan hubungan family family tak dihubungi maka mereka akan dilaknat oleh Allah maka dipekakkan di telinga dibutakan mata hati mereka tu ya InsyaAllah Panjang lagi Bab Silatul Rahim ni ya, Ada lagi satu muka surat Dua muka surat lagi Kita sambung Malam ni di Masjid Al-Husna Baitur Rahman ya, Di Pucung insyaAllah Mudah-mudahan pengisian pagi ni Dapat kita bawa Jagalah Silatul Rahim ya. Hebatnya Silatul Rahim ni ya dia jaga silaturahim ni Allah panjangkan umur kita ya Allah jaga kita punya rezeki Allah maafkan kita yang penting rahmat Allah taala tu masih berterusan dengan kita panjang lagi bab silaturahim ni kita sambung petani insyaallah di masjid Baitul Rahman Pucung insyaallah pukul 8 suku insyaAllah, selepas Maghrib mudah-mudahan ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala siap-siapkan diri kita untuk menghadap di Yawmul Masyad mudah-mudahan kita jumpa lagi, mohon ampun maaf, masih lagi beraya kita ni, selamat beraya kita sudah dengan surah Al-Fatihah insyaAllah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ya, kata صراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم طول اعمارنا وسه اجسادنا ونور قلوبنا وثبت ايماننا واحسن اعمالنا ووسع ارزاقنا wa ila al khairi qaribna wa anis syarri amrina wa aqdi fi din wa dunya wal akhirah ya allah panjangkan umur kami sihatkan badan kami terangkan hati kami tetapkan iman kami elokkan amalan kami luaskan rezeki kami dekatkan kami kepada kebajikan jauhkan kami daripada kejahatan بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوقه الله بسم الله ما شاء الله لا سوى الله بسم الله ما شاء الله من كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الذي لا يضر اسمي اسمه بسم الله الكافي بسم الله المعاف بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع بسم الله على نفسي وديني بسم الله على لي ومالي بسم الله على كل شيء أعطاني ربي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا نزجرك وجل تنارك وتقدس أسماءك ولا إله غيره الله من أسألك ببركاته الله من أسألك بي الله من أسألك الدنيا ربنا آتنا في الدنيا حسنة wa fa asanto wa qina azabana wa qina azabana wa sallallahu wasallam walhamdulillah rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih tuan, -tuan dan puan memberi sokongan pada saya mudah-mudahan pengisian ini kita bawa kepada Allah taala kita jumpa petang ni insyaallah di masjid baitur rahman pucung mudah-mudahan banyak yang beri sokongan banyak daripada Singapura, Brunei InsyaAllah <coughs> InsyaAllah Jumpa lagi petang ini di Masjid Baitur Rahman Pucho. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh